Recording started. Maggi kari atau Maggi tom yum? I don't know, I think coffee is with it too, okay? Tak tahu mana lagi sedap. Itu saya asing semalam, you know? If, kita bagi chance kat dorang. Engage! Kurangi. Kurang. Editing. Cuba ke bawah. Tepi ni. Apa dia orang buat tepi ni? Semat tu.